menjiwaikan azan tu supaya dapat menarik pada jemaah. Jadi bila awak pakai benda yang awak selesa yang ada sekarang ni, awak tiada perkembangan, awak kena berguru. Walaupun awak muazzin dah sesedap mana sekalipun, awak kena cari guru yang boleh mencantikkan lagi awak punya azan. Dan saya banyak tengok YouTube macam mana lagu-lagu Syekh-Syekh Arab daripada Mesir, Syekh Ahmad Nu'aynah, lagu-lagu yang pelik-pelik tu saya bawa masuk ke dalam azan. Jadi para muazzin yang di luar sana, carilah Tok Guru, belajar. Jangan selesa apa yang ada sekarang.